masuk kepada bab yang terakhir di dalam surah Al-Balad. InsyaAllah kita akan masuk kepada bab yang terakhir pada surah Al-Balad. Pada surah Al-Balad, InsyaAllah pada hari ini kita akan masuk ataupun kita akan tadabbur pada ayat yang ke-10 sehingga ayat yang ke-20, InsyaAllah. Pada ayat yang ke-10 sehingga ayat yang ke-20. Secara imbas, daripada kita lihat permulaan ayat yang pertama, ada 3 tahap ayat yang pertama sehingga ayat yang keempat. Allah Subhanahu wa ta'ala bersumpah dengan negeri Mekah. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala bersumpah dengan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berada di negeri Mekah tersebut. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala menerangkan pula tentang keadaan kekeluargaan pada ketika itu, merujuk kepada environment ataupun persekitaran manusia pada ketika itu. Kemudian pada ayat yang kelima sehingga ayat yang ke-9, pada minggu lepas kita telah membicarakan tentang manusia ini selalu menghabiskan wang dan hartanya untuk benda yang tidak berfaedah. Bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala menerangkan sikap manusia ini apabila diberikan harta, diberikan kekayaan, pangkat dan kekuasaan, mereka ini membazirkan apa-apa sahaja pemberian yang Allah beri ke jalan yang tidak baik. Sehinggalah Allah Subhanahu wa ta'ala menerangkan pada ayat yang ke-10 sehingga ayat yang ke-20, yakni menerangkan tentang sikap manusia, yang mana apakah yang menyebabkan manusia ini suka boros. Manusia suka untuk membelanjakan harta ke arah kemaksiatan, ke arah benda-benda yang tidak baik. Tetapi apabila mereka disuruh untuk melakukan kebaikan, mereka rasa berat. Apakah kebaikan yang mereka rasa? Nak membelanjakan harta ke arah kebaikan tu berat sangat, berkira sangat. Di sini Allah Subhanahu wa ta'ala terangkan pada ayat yang ke-10, Allah kata, harta itu kami berikan kepadanya, tapi ada jalan untuk menyalurkan harta. Sebab itu Allah kata, wahadainahun najdain. Bila kita dapat harta, kita kaya, kita ada wang, kita ada kuasa, kita cukup makan, apakah yang menyebabkan, ke manakah harta itu kita nak salurkan? Ada 2 jalan, jalan yang kebajikan dan jalan kejahatan. Di sini kita lihat, dan kami telah tunjukkan kepadanya 2 jalan, yakni jalan untuk menyalurkan harta itu ke arah kebajikan ataupun jalan untuk menyalurkan harta ke arah kejahatan. Setelah Allah menyebutkan nikmat-nikmat berkaitan dengan dunia, Allah juga menyebut nikmat berkaitan dengan agama, iaitu Allah menjelaskan 2 jalan tersebut agar manusia mengikuti jalan kebaikan dan meninggalkan jalan keburukan. Lalu Allah menjelaskan tentang apa yang seharusnya dilakukan oleh orang yang telah Allah berikan kurniaan kepadanya, yakni telah diberikan harta, yang terlebih lagi harta yang banyak. Terlebih lagi dengan harta yang banyak. Kita telah dapat harta yang banyak, maka bukan dibazirkan kepada jalan-jalan boros dan maksiat, tetapi perlulah disalurkan kepada jalan-jalan kebaikan. Namun sikap manusia ini apabila nak menyalurkan kepada jalan-jalan kebaikan, mereka berat dan sukar. Sebab itu tajuk kita, apakah yang membuat manusia sukar untuk melakukannya? Dan kadang-kadang dia tempias kepada kita juga. Apa dia? Pada ayat yang ke-11 Allah kata, falaqtahamal aqabah, tetapi dia tidak menempuh jalan yang mendaki lagi sukar. Dia tidak menempuh jalan yang mendaki lagi sukar, yakni untuk kita
menuju ke arah syurga Allah Subhanahu wa taala. Bukanlah satu jalan yang mudah, tetapi dia mempunyai satu jalan yang berliku dan penuh dengan kesabaran. Sebab itu Allah kata fala qatahamal aqabah. Mereka ni tidak mahu untuk tidak mahu untuk menempuh jalan yang sukar untuk mencari syurga. Perkataan aqabah dalam bahasa Arab artinya jalan yang di celah-celah gunung. Kalau kita lihat di gunung ataupun kita pergi ke kawasan gunung, dia ada satu jalan yang kecil berliku, yang mana kadang-kadang kita terpaksa perlahan. Kalau naik kereta kita terpaksa perlahan untuk melalui jalan tersebut untuk sampai ke puncak. Kalau kita laju sikit mungkin jatuh ke gaung ataupun terlanggar dengan kereta lain. Yang dimaksudkan adalah jalan menuju syurga. Itulah bagaimana aqabah, yakni mereka ini tidak mahu untuk bersukar-sukar dan bersusah-susah. Tidak mahu untuk mengorbankan hartanya ke arah kebaikan. Sekiranya mereka mengorbankan harta untuk kebaikan, mereka akan berkira-kira, apa aku dapat kalau aku bagi kepada orang ini? Apa aku dapat sekiranya aku bagi kepada orang ini? Mereka menyatakan hal-hal ini sedangkan kerana mereka tidak mahu susah. Sebab itu jalan menuju syurga seperti menempuh jalan di atas gunung. Laluannya sukar dan memerlukan perjuangan kerana berlawan dengan hawa nafsu. Seharusnya seorang apabila mengetahui bahawa sesuatu itu baik, sepatutnya dia segera melaksanakannya tanpa perlu berfikir panjang meskipun itu adalah perkara yang berat. Seperti seseorang yang melewati jalan-jalan gunung yang memerlukan perjuangan dan memerlukan kesabaran, demikianlah juga jalan menuju ke syurga. Kita ni apabila kita ada harta, kadang-kadang kita berkira untuk nak beri kepada satu kawasan ataupun satu tempat pada jalan Allah, kita berkira apa habuan kita dapat. Kadang-kadang kita derma hanya untuk nama. Kadang-kadang kita derma hanya untuk mendapatkan perhatian. Kadang-kadang kita derma hanya untuk mendapatkan pengaruh dan kuasa. Kadang-kadang kita derma hanya untuk mendapatkan mahkota dan juga pangkat serta darjat serta anugerah. Ini semua adalah habuan-habuan yang sebenarnya mengaburi mata. Sebab itu apabila kita melakukan sedekah, melakukan sesuatu, menyalurkan kewangan, haruslah ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya jalan-jalan ini tidak terlalu berat. Hanya sahaja dirasakan sangat berat bagi orang yang tenggelam dalam kemaksiatan. Dalam keduniaan mereka berkira, apa aku dapat kalau aku derma kat ini? Aku dapat nama tak? Aku dapat habuan tak? Aku dapat share tak? Sehingga untuk berbuat baik akan terasa sangat berat kerana telah mengikuti hawa nafsu. Adapun orang yang beriman, maka meskipun jalan-jalan ini berat, akan tetapi keimanannya menjadikan lebih terasa ringan dalam menempuh. Apakah jalan-jalan yang menyebabkan manusia ini sukar untuk melakukan? Pada ayat yang ke-12 Allah kata, "Wa ma adraka mal 'aqabah." Tahukah kamu apa yang menyebabkan orang ini sukar nak ikut? Ayat yang seterusnya Allah kata, "Fakku raqabah." Ini ayat pertama. Fakku raqabah, iaitu melepaskan hamba abdi ataupun membebaskan hamba. Biar fakku raqabah, yakni berlaku pada masyarakat Arab. Kita tak adalah. Kerana pada masyarakat Arab pada ketika itu, mereka ini mengamalkan sistem hamba. Di antara jalan yang sulit adalah membebaskan seorang hamba abdi. Islam adalah agama yang menganjurkan untuk membebaskan hamba. Pada masa perang dulu, pada zaman Nabi SAW, apabila tawanan-tawanan perang ini boleh dijadikan hamba. Tetapi bila Islam sudah tersebar dan kesemuanya memeluk agama Islam, maka anjuran Islam ini untuk membebaskan hamba. Sebab itu kalau kita baca hadis yang mana apabila seseorang itu ingin pergi kepada mengerjakan Mekah, maka bebaskanlah hamba. Tidak seperti yang dituduhkan oleh orang-orang Nasrani bahawa Islam ini adalah agama yang menganjurkan penghambaan. Istilah hamba abdi sudah ada pada zaman Nabi pada ketika itu.
Termasuk juga orang-orang pada zaman Rom juga mempunyai hamba abdi. Istilah hamba abdi ini ada menjadi satu kebiasaan pada ketika itu setelah menjadi tawanan perang. Orang-orang Nasrani juga dihambakan. Ada istilah memperbudak ataupun istilah memperhambakan, menjadi hamba. Begitupun dengan orang-orang Yahudi, sama juga. Maknanya orang Islam ada, Romawi pun ada hamba. Orang-orang Yahudi juga pada ketika itu mempunyai hamba abdi. Tetapi tatkala Islam datang, maka Nabi SAW memberi motivasi agar membebaskan hamba, di mana ini merupakan salah satu jalan menuju syurga, termasuk membebaskan hamba selain memerdekakannya secara langsung adalah dengan membantunya dalam mukatabahnya, yakni melunaskan hutang. Hamba tersebut yang ingin menebus dirinya sendiri daripada majikannya. Demikian juga membebaskan tawanan perang Muslim yang ditawan oleh pihak musuh. Ini jalan menuju syurga, yakni memberi peluang kepada orang. Dengan erti kata lain, sekiranya contoh kalau andai kata kita majikan, ada di dalam kalangan anak buah kita yang mungkin melakukan kesilapan dan kesalahan, maka kita beri peluang kepadanya, ataupun mesti berlaku adil terhadap dirinya, ataupun mesti melihat apakah kesalahan itu, dan mana sekiranya dia ingin memperbaiki kesalahan ataupun mengakui kesilapan, hendaklah kita beri peluang kepadanya. Yakni disebut dengan nama memberi ihsan kepada orang yang melakukan kesalahan tadi. Mudah-mudahan ia merupakan satu jalan kita kepada syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang pertama. Cuma dalam zaman sekarang tidak adalah istilah hamba abdi. Tidak ada istilah itu. Dia dah habis dah berlupus. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman lagi. Yang pertama sekali, jalan untuk menuju syurga adalah dengan membebaskan hamba abdi ataupun memberi kemudahan kepada orang lain, memaafkan kesilapan orang lain. Yang kedua, Allah kata au it'am fi yaumin dhi masghabah, atau memberi makan pada hari terjadi kelaparan. Apa maksud memberi makan pada hari terjadi kelaparan? Yakni maksudnya di antara jalan yang sukar orang nak buat baik adalah ada orang yang kelaparan, sangat kelaparan, tetapi kita masih berkira-kira untuk memberi makan. Pahala seseorang yang bersedekah bertingkat-tingkat sesuai dengan keadaan orang yang disedekahinya. Apabila kita memberi sedekah kepada orang yang sangat memerlukan, maka pahalanya lagi sangat besar. Sebab itu carilah orang-orang yang sangat memerlukan, orang-orang miskin, orang-orang yang sangat memerlukan. Kata Al-Imam Al-Qurtubi, wa it'amu at-ta'am fadilatun wa huwa ma'as saghbi alladhi huwa al-ju'ul afdal. Memberi makan adalah kemuliaan, dan jika disertai dengan kelaparan yang amat sangat, maka ia lebih mulia lagi. Maksudnya di sini daripada sudut bahasanya, yakni berilah kepada orang yang sangat memerlukan. Jangan kita beri kepada orang yang memang dia dah ada, kita bagi lagi. Bagilah kepada mereka yang sangat memerlukan. Sebab itu kadang-kadang ada orang yang buka makanan untuk Syria, untuk Palestin, kerana mereka sangat memerlukan pada ketika itu. Korban di Kemboja umpamanya, korban di tempat-tempat yang sangat memerlukan, dalam keadaan mereka nak makan pun tak ada, maka pahalanya lebih besar pada ketika itu. Ini yang disebutkan di dalam Al-Quranul Karim. Dan lebih sangat memerlukan orang itu, maka pahala kita akan lebih besar. Maka kita akan lebih besar. Kemudian Allah kata lagi, yatiman dha maqrabah, yakni memberi makan kepada anak yatim yang mempunyai hubungan kerabat. Maksudnya hubungan akrab, maqrabah, hubungan yang akrab, maknanya hubungan kekeluargaan. Di antaranya iaitu memberi makan anak yatim yang mempunyai hubungan kekeluargaan ataupun hubungan kerabat.
Anak yatim adalah anak yang belum baligh namun ayahnya ataupun ibunya sudah meninggal dunia, juga disebut sebagai anak yatim. Ataupun kedua-duanya telah meninggal dunia, disebut dengan anak yatim. Yang ni tanpa ada penjaga. Dalam istilah Melayu kita panggil yatim piatu, kan? Tapi dalam istilah Arab yatiman, yatim. Masuklah ayahnya meninggal, ibunya meninggal, ataupun kedua-duanya meninggal, disebut dengan yatim. Memberi makan anak yatim yang memiliki hubungan kekeluargaan lebih utama daripada anak yatim yang tidak ada hubungan kekeluargaan. Maksudnya apa sini? Maksudnya kita kena tengok kepada ahli keluarga kita ataupun saudara kita mana yang ayahnya dah tak ada, maknya tak ada, ataupun kedua-duanya tak ada, maka utamakan dulu yang itu. Kerana berinfak kepada kerabat pahalanya lebih besar, yakni berinfak kepada keluarga pahalanya lebih besar, iaitu pahala infak dan pahala silaturahmi. Ada dua dapat, satu pahala infak dan satu pahala mengeratkan hubungan. Oleh itu sebahagian ulama berfatwa bahawa hukum asal zakat adalah tidak boleh dikeluarkan daripada satu negeri, tetapi harus diberikan kepada penduduk negeri tersebut, kecuali kalau di negeri lain ada kerabat yang miskin. Kalau di negeri lain ada saudara kita yang miskin, maka tidak mengapa kita salurkan untuk kerabat kita tersebut. Seperti di Selangor. Selangor agihan zakat ataupun pungutan zakat banyak, jutaan ringgit. Jadi Selangor selain daripada mereka menyalurkan wang zakat itu kepada asnaf yang memerlukan, maka Selangor juga, Pusat Zakat Selangor juga memberi bantuan kepada negeri-negeri lain yang juga memerlukan ataupun yang kutipannya tidak seberapa. Maka di sini boleh. Demikian juga memberi bantuan kepada anak yatim yang tidak ada orang menjaganya. Lebih besar pahalanya daripada memberi kepada anak yatim yang sudah ada penjaganya. Ini memberi makan ataupun memberi bantuan kepada anak yatim. Ini yang sukar kita sebut. Kerana kadang-kadang seperti yang saya cakap, kadang-kadang kita bantu dengan hasrat ataupun niat yang lain. Kita bantu hanya untuk habuan dunia. Kalau ada kata anak yatim tu tempat dia tak okey sikit, kita tak derma. Ada kata anak yatim ni tengok kita tak dapat nama lah kat situ, kita tak derma. Ini adalah satu perkara yang salah. Sebab itu kita kena cari ataupun bagi bukan kerana keduniaan, tetapi untuk mendapat syurga Allah Subhanahu wa taala. Au miskinan dha matrabah, ataupun orang miskin yang sangat fakir, miskin yang susah, sangat fakir. Matrabah diambil daripada perkataan turab, yang artinya tanah. Maksudnya yakni orang yang sangat miskin betul, disebut memiliki tanah kerana terlalu miskinnya, seakan-akan dia tidak memiliki apa-apa kecuali tanah yang dimilikinya, ataupun seakan-akan miskin itu sampai jatuh level ke bawah, miskin sangat, tidak boleh dah, tak boleh nak apa lagi dah. Intinya adalah memberi sedekah kepada orang yang sangat fakir dan miskin lebih utama daripada memberi sedekah kepada orang miskin. Maknanya utamakan yang betul-betul susah, yang betul-betul susah betul. Kerana pahala sedekah bertingkat-tingkat sesuai dengan kondisi orang yang disedekahi tersebut. Semakin dia sangat memerlukan, maka pahala kita yang memberi semakin besar. Ini yang disebutkan di dalam tafsir Al-Imam Al-Qurtubi. Kemudian setelah membebaskan hamba, memberi makan kepada anak yatim, memberi bantuan dan makan kepada orang fakir yang miskin yang sangat memerlukan, Allah kata, "Thumma kana minal ladzina amanu wa tawasaw bis sabr wa tawasaw bil marhamah." Kemudian dia termasuk di kalangan orang-orang yang beriman, saling berpesan-pesan dan bersabar, dan saling dan berpesan untuk berkasih sayang. Perkataan thumma kana minal ladzina amanu, perkataan amanu, kenapa Allah sebut amanu dulu?
baru Allah sebut watawasau bis sabr watawasau bil marhamah. Kemudian dia termasuk di kalangan orang-orang yang beriman. Kalau kita mampu buat semua kebaikan itu dan kemudian dia termasuk di kalangan orang-orang yang beriman, kat sini ada dua pandangan. Terdapat dua pendapat di kalangan para ulama mengenai hal yang pertama. Pendapat pertama menyatakan maksud ayat ini adalah seakan-akan Allah menyatakan kepada orang kafir tadi, mengapa ia tidak mahu berbuat kebaikan-kebaikan tersebut. Dan jika dia hendak melakukan kebaikan-kebaikan tersebut, maka dia harus beriman terlebih dahulu. Kalau nak buat kebaikan, beriman. Ini menunjukkan bahawasanya orang kafir, walaupun amalan kebajikannya banyak, dia menderma ke sana, ke sini, melakukan pembaharuan, menderma, namun tidak dibangun di atas keimanan, namun tidak tetap diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pahalanya tidak diterima. Sayangnya. Kalau kita lihat ada NGO non-Muslim, dia bantu, bagus, dia baik, tetapi dia tidak beriman kepada Allah, tidak masuk ke dalam Islam, maka kosong. Sebab itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam hadis yang sahih riwayat Imam Muslim, ya Rasulullah, Ibnu Jud'an kana fil jahiliyah, pada zaman, wahai Rasulullah, pada zaman dahulu Ibnu Jad'an gemar menyambung tali silaturahim, yasilur rahim. Ibnu Jad'an ni merupakan orang jahiliyah, tidak masuk Islam, tapi dia suka menghubungkan silaturahmi. Kemudian wa yut'imul miskin, memberi makan kepada orang miskin. Kemudian fahal dhaka nafi'ah, apakah itu bermanfaat baginya? Kata Nabi, qal la yanfa'u, tidak bermanfaat baginya. Innahu lam yaqul yawman rabbighfirli, walaupun dia, sehingga dia menyatakan, yakni sehingga dia masuk Islam, mengakui Allah itu Tuhan, ya Rabb, ampunilah kesalahanku pada hari pembalasan, yakni dia masuk ke dalam Islam. Dalam hal ini maksudnya dia masuk kepada agama Islam. Sebab itu alangkah baiknya kalau seseorang non-Muslim itu berbuat kebaikan, ada rakan kita yang buat baik, kita bawa dia, tarik kepada agama. Yang ini satu dakwah yang sangat bagus. Apabila ada orang yang baik, memang dia baik, mungkin dia tak terbuka hatinya, kita salurkan mereka jalan ini untuk menuju kepada syurga Allah. Kerana apa? Kerana apabila mereka masuk ke dalam syurga, apabila mereka masuk ke dalam agama, maka amalan-amalan mereka yang non-Muslim sebelum ini pun akan dimasukkan juga. Bila masuk ke dalam agama Islam, bukan amalan-amalan sebelum ini tertolak, amalan-amalan sebelum ini akan ditarik sekali. Maksudnya, bila mereka masuk dengan pahala yang besar, masuk Islam itu satu yang besar, ditambah pula dengan amalan-amalan mereka, dikira sekali sebagai amalan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu pendapat kedua adalah pendapat ini. Pendapat kedua bahawa maksud ayat ini adalah barang siapa yang berbuat kebajikan, di antaranya membebaskan hampa, memberi makan kepada fakir miskin, setelah itu dia masuk Islam dan beriman, maka seluruh kebajikan yang pernah dilakukan sebelum dia non-Muslim, maka amalan itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu, adapun kemaksiatan yang dia pernah lakukan sebelum dia masuk Islam, terhapus. Amalan yang dilakukan sebelum Islam terambil. Itulah rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dan keistimewaan Islam. Dalam hadis yang sahih riwayat Al-Imam Al-Bukhari, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, an Hakim bin Hizam, daripada Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu, qala qulta ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ia berkata, wahai Rasulullah, ara'aita asya'a kuntu atahannathu biha fil jahiliyah, adakah engkau memandang perbuatan-perbuatan baik yang aku lakukan semasa jahiliyah?
Hakim bin Hizam ni dulu dia orang jahiliah, dia non-muslim, dia orang kafir. Kemudian dia masuk Islam. Dia tanya kepada Nabi, "Ya wahai Rasulullah, adakah engkau memandang perbuatan-perbuatan aku baik aku dulu yang aku buat baik semua? Ada apa yang Hakim ni buat baik? Min sadaqah, yakni memberi sedekah, au ataqah, yakni membebaskan hamba, au silatul rahmi, yakni dan juga menghubungkan silaturahmi, tetap fahal fiha min ajr, adakah tetap mendapat pahala?" Dia kata. Kemudian faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aslamta ala ma salafa min khair." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, engkau telah masuk Islam dengan kebaikan-kebaikan, kau pun masuk terdahulu pun masuk juga. Hebatnya agama Islam ni. Maknanya kita masuk Islam, non-muslim, dia masuk Islam, dia sebelum ni dia pernah bersedekah apa semua, kebaikan itu akan masuk bersama-sama dengan kemasukan dia di dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Sayangnya Allah kepada orang yang masuk agama Islam. Ini kan pula kita yang sudah berada tapak dengan agama Islam, sudah pasti lebih lagi. Sebab itu jangan kita berpaling daripada agama. Sebab itu sayangnya apabila anak-anak muda sekarang ini, apabila mereka stres, mereka bunuh diri, mereka stres, mereka mengatakan Islam itu tak betul, mereka keluar daripada agama. Ini adalah satu kerugian dan kedahsyatan serta tamparan kepada Islam itu sendiri. Sebab itu jagalah anak kita betul-betul supaya berpegang kepada Islam. Gigitlah ia dengan geraham, jangan bagi putus. Jangan bagi putus. Yakinlah dengan agama ini, jaga betul-betul, tutup aurat, pastikan Islam itu betul. Sebab kita tak lama dah, yang akan mewarisi Islam itu adalah anak-anak. Kalau anda kata kita terpesong, takut anak-anak terjatuh dan sebagainya, kita tak dapat jumpa, kita tak ada masa dah. Tidak ada masa. Mungkin 5 tahun lagi, 6 tahun lagi, 7 tahun lagi, kita tak tahu. Tak tahu. Baiklah. Kemudian ayat 18, 19 dan 20. Sebelum itu dia kata, Allah Subhanahu wa taala sebut, "Thumma kana minal ladzina amanu wa tawassaw bis sabr." Dan berpesan-pesan kepada kesabaran. Setelah dia beriman, dia berpesan-pesan kepada kesabaran dan berpesan-pesan untuk berkasih sayang. Maksudnya, yakni apabila kita masuk Islam ataupun kita bersama dengan orang-orang yang mu'allaf, bila kita ajar dia sabar dan penuh kasih sayang. Sebab itu kadang-kadang saya mengajar mu'allaf Al-Quran, memanglah mereka ni baru masuk, suruh baca alif bata, memang mereka kadang-kadang culah lah. Masuk culah ni maksudnya miss lah kadang-kadang. Tapi kita ni sebagai pendakwah kena sabar, kena penuh dengan kasih sayang, kena nasihat banyak. Penat kadang-kadang, kadang-kadang kita rasa macam nak marah dan penat, tetapi itulah dakwah. Walaupun bayarannya tidaklah setimpal, tetapi kita mengharapkan mudah-mudahan apa yang kita buat ini ada balasan di akhirat nanti. Begitulah juga waktu kita ini. Kita menghabiskan masa yang panjang, sejam lebih untuk mendengar saya berceloteh saja, yang kadang-kadang kita boleh buat waktu yang lain yang boleh mendatangkan kelebihan pada kita. Tetapi kita mendengar, duduk dan diam, mendengar halwa telinga kita, menghabiskan masa. Mudah-mudahan apa yang kita waktu ini akan menjadi saksi kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun tidaklah seberapa, tetapi ia menjadi satu saksi di hadapan Allah nanti. Tatkala kita semua tak ada apa-apa mengharapkan syafaat, mudah-mudahan waktu itu menjadi satu syafaat kepada kita, bukti bahawasanya kita menuntut ilmu dan mengenali pencipta Allah Subhanahu wa taala melalui kalam suci Al-Quranul Karim yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi melalui perantaraan malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Sebab itu kemudian Allah kata,
ulaika ashabul maimanah walladzina kafaru biayatina hum ashabul mash'amah alaihim narum mu'sadah. Ayat yang terakhir Allah sebut apa dia? Yani orang-orang yang beriman ini daripada golongan kanan, orang-orang yang kafir daripada golongan kiri. Bagi orang-orang kafir, dalam neraka ini tidak ada jalan keluar untuk mereka pergi. Mereka duduk di situ abadan abada. Orang-orang kafir memasuki neraka seakan-akan neraka itu menjadi penutup bagi mereka dan tidak akan keluar lagi. Wa na'udzubillah. Oleh sebab itu, ku anfusakum wa ahlikum nar. Jagalah anak dan isteri kamu daripada menjadi bahan bakar api neraka yang daripada batuan dan manusia. Mudah-mudahan habis dah tadabbur kita. Selepas ini kita akan masuk kepada surah Asy-Syams. Wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha. Ayat itu insya-Allah. Ada apa soalan? Kalau tak ada, kita habiskan di sini dulu. Subhanakallahumma wa bihamdika